Macam puak-puak ajaran Qadiani. Ini ajaran sesat ni. Qadiani keluar daripada Islam. Kapilat nak. Dia buat haji di India. Nampak? Ada dengan Kaabah dia. Cukup lekat. Qadiani keluar daripada Islam. Kapilat nak. Qadiani keluar daripada Islam. Kapilat nak. Kapil! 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 Ajak kena lepas! Kapil! Ajak kena lepas! Mereka mengatakan jemaat Ahmadiyah bukan Islam kerana mereka menuduh bahawa jemaat Ahmadiyah memiliki rukun iman dan rukun Islam yang berbeza. Kami mengucap dua kalimah syahadat, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, mengerjakan solat lima waktu sehari semalam iaitu zuhur, asar, maghrib, isyak dan subuh, berpuasa di dalam bulan Ramadan, membayar zakat dan mengerjakan haji ke Baitullah Mekah. Kalau sekiranya amalan kami dan kepercayaan kami terkeluar daripada apa yang dipercayai oleh umat Islam di seluruh dunia, maka benarlah fitnah ini. Tetapi pada kenyataannya bukan demikian. Sesungguhnya, sekali lagi saya tegaskan, kami beriman kepada keenam-enam rukun iman dan mengamalkan kelima-lima rukun Islam. Apakah tuan-tuan dan saudara-saudara di luar sana berani mengatakan kami ini bukan Islam sedangkan kami mengucap dua kalimah syahadat? Apakah tuan-tuan tidak sedar dan takut akan apa yang disabdakan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bahawa barang siapa yang memanggil dan menuduh saudaranya yang mengucap dua kalimah syahadat itu kafir, maka kafir itu akan kembali kepadanya. La ilaha illallah Muhammad.